orang ni. Ini wall, swing A. Isa, isa, A bomb, A bomb, A bomb, A bomb, A bomb. Very busy, very busy. Shotgun. Hey. Something. One op 4 remaining. Maybe less. Diffuser is active. Protected at all costs. Op 4 eliminated. 10 seconds. Bye bye. Goodbye. I'm gonna dip. Go, go, miss pula. Eh, basement ke? Basement tu. What the fuck? Eh, bodoh! Oh. Eh, bodoh dulu. Eh, bodoh. Oh, tu kepala ni. Ya, tu. Gila yang ke? Hei! Oh, macam mana? Tak ada camp. Oh, beam area tadi. Tapi Rodet. What? What? Ya, Gwen. Ya, gede. Ya, aku nak cari. Shompee, Twitch, tiga orang kat luar. Okay lah, tiga. Ada empat orang kat luar. Asal maintenance. Alamak. Maintenance. Tiga maintenance. Korang kat luar maintenance window. Tiga maintenance. All three on maintenance. Wama. Dia aku. Ada dua orang. Dua orang dah maintenance. Yep. Ada zero ni. Dengan S. Zero. One up, four remaining. Last, slash. Pumping. Slash pumping. Three. Impact. Kita mata. Bawa.
Dia keluar. Jumping. Dia balik gini. Asap window. Four eliminated. Mission successful. Betul lawa dia tu fizik. Sofia kompres sikit. Sofia ada carry dah. Lepas. Nice, mantap Pak Bu. Atas ada lagi. Ayuh, ya. Allah, aku langgar. Babi. White, motor white. Dia still less aku sini eh. Dengar lari-lari rumah wah mati lah dengan C4 ni. Redo je lah. Both insider. Nampak laser. Dia dekat hard right. Abe, why you don't use your candela? Jap. Aku tak boleh. Tangga Mario. Tak ada drone ya, pandang pintu ya. Apa-apa hal kita roll. Dekat bawah duk, jap. Settle dekat bawah ni. Habislah. Take your time. Ada vigil. Depri terus. Top man ada vigil. Friendly last operator standing. Kat mana tu pula kat sini? Dalam. Macam toya. Vault. Bandit take AV. Dalam vault sekarang. Dalam vault. Dia pergi games. Dia games sekarang. Kau masuk belakang aku ingat masuk AV. Vigil tak? Aku rasa masuk. Vigil dengan Bandit. Terus bawah tu. Kalau tak Vigil jaga dekat area ni. Apa ni? Main stairs. Kiri kau hal lift. Go your shield lah depan kau ni. Ha. Game sampai Bandit. 15 seconds. Bot lah, dia tengah ping kau. Bot last, dia dah rapat meja. Wih, nice. Kamera mantap kat situ. Last call. Last call lah. Pizan lepas kena key, dia diam jap. Dia macam aku tengah cari one stop eh. Oh, dia speed. Dia dekat sofa, deep dekat sofa. Nice one lah Ranger. Toilet still. Okay, aku tengah try push toilet. Zulu dia. Okay, lepas echo, I'm planting. Oh, sorry tu. Marah ke Nigel? Dah lah. Marah, ya. Marah duk. Aku pakai kau marah. Aku marah sebab betul. Dia. Turun pilih. Hari gua pilih. Wih, dia suing cantik dia, wih. Dead. Pilih dia. Swapping mags. You located a bomb. Wih, dekat meeting. Dekat reporter, Jaeger. Aku nak cakap aku lepas ya. Turun. No, I thought dia dah belah. What, no. Mana saya sound call ni aku dengar? Last one. No cam ya. Alamak. Ada drone. No drone, nothing. Pakai flex me all the time.
aku rasa pillar. Dia jaga jaga ni. Kanan kau. Wih. Up 4 eliminated all. Prefire, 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 prefire. Okay, bang. Okay, panel dead. Dot brown. Hai. Hey, bodoh. Okay, last cocktail. Last cocktail.